Ini ceritanya kurang beberapa detik buka puasa ini. Nunggu puasa, nunggu berbuka puasa. Rumah mana, Mbak? Sama kucing. Alhamdulillah. Kita berbuka puasa. Allahumma lakas untuk babi kaman, Mbak. Ya Allah, bi rahmatika ya arham rahimin. Banyu putih, Bu. Bila cita ego ramu ya bungkus ni apa? Cincin pun, cincin pun apa? Macam ni? Iya. Ibu? Kalau kena anumu, kalau pakai mangi, okay. Mangi ni ni. Lawe bos dilihan bos. Yes, kamera ini ngeblur. Ya berengkul. Tahu tempe. Tahu telur. Ngete-ote. Makan. Duh. Tapi wis tapi kita. Mau apa ya? Ini kok tangan-tangan. Nanti. Tak rasa. Kasih. Kurang. Lah lho. Hah? Ya. Ya mbok longi, gak asin malah. Gak rasa bleh. Kurang. Aku lagi kalahin ini. Rasa apa? Eh, kisku kan nanti. Wah? Kis. Kalau. Itu bukan itu. Ya Allah, aku tak piling selanak. Hah? Lalu tak piling beli selanak. Enggak. Ini hikau cukup. Iya.
Kurang bumbunya loh, gak kerasa. Rapat nih. Kayak ora mlembem, Mbok. Ora mlembem. Mlembem. Jangan lupa like dan subscribe.